Assalamualaikum dan salam hormat. Daripada terus-menerus memberi komen dan ulasan berhubung isu Muhammad Ziyad Zulkifli, lebih baik wujudkan crowdfunding bagi menghargai beliau. Presiden Majlis Paralimpik Malaysia MPM Datuk Seri Megatdi Syahriman Zahrudin mengalu-alukan kutipan dana awam buat jagoh lontar peluru para kebangsaan itu bagi mengenang jasa dan pengorbanan beliau mengharumkan nama negara selama ini. Datuk Seri Megat berkata orang ramai terutamanya netizen yang cakna dengan nasib Ziyad boleh menunjukkan keprihatinan mereka dengan cara tersebut. Beliau pada masa sama bersetuju insentif skim hadiah kemenangan sukan Syakam tidak sesuai untuk diberikan kepada jagoh negara itu. Untuk Syakam tu dia menyai peraturan dan juga kriteria. So jika Ziyad memenuhi kriteria itu bolehlah, since that he did not win any medal, lepas tu dia tidak even though dia break world record tapi tidak diiktiraf, I think Syakam tu we do not need to put. Tapi untuk orang luar di sana, mana-mana pihak, mana-mana individu yang ingin buat crowdfunding ke nak bantu, tidak ada masalah untuk bantu dia. Sementara itu, mengulas mengenai insentif daripada MPM, Datuk Seri Megat yang juga Ketua Kontijen Paralimpik Malaysia ke Tokyo 2020 berkata badan induk itu akan bermesyuarat bagi membincangkan perkara tersebut dalam masa terdekat. Dari situ kita akan tetapkan. Orang kata, mengatakan MPM untuk bagi duit sejuta ni, I think this is not itu sebenarnya bukan tugas MPM sebenarnya, dan kita bukan bukanlah badan kebajikan sebenarnya, tapi ada kebajikan yang kita bantu. Tapi untuk memberi hadiah kemenangan itu mungkin tidak dalam kita punya perlembagaan dan juga peraturan, tapi tengok juga mesyuarat nanti saya akan adakan tengok apa yang kita boleh bantu Ziyad, insyaAllah. Ziyad pada temasya Paralimpik Tokyo baru-baru ini dinafikan sebagai pemenang pingat emas acara lontar peluru lelaki F20 selepas didakwa lewat melapor diri di bilik menunggu. Insiden di Stadium Olimpik Tokyo itu menyaksikan Ziyad terlepas ganjaran berjumlah RM1 juta yang dijanjikan menerusi Syakam bagi kejayaan memenangi emas Paralimpik dan ganjaran tambahan RM100,000 daripada FWD Takaful.